guys, sekarang kita ada di Gumbuya World. So kita nak explore apa yang di dalam ni. So stay watching the world, the wildlife trail. Tengok binatang apa di dalam ni. Apa? Siapa yang nampak tu? Kakak ni. Tadi apa? Beaver. Angah ke dah tengok map? Dah tengok map ke sana. Batu belah batu bertakuk. Check it out, check it out. Oh, dah ni ada ular. Asal nama dia wallaby, kenapa tak tulis semua kangaroo ke senang? Taklah, wallaby ni dia macam wasabi. Wallaby tu macam wallaby. Dia adalah spesies yang kecil. Wallaby ni lain lah, aku tengok lagi. Ini spesies ni juga. Ini adalah spesies wallaby dua orang ini. Kebesaran tak ada apa-apa. Yeah, and then you got Willow here. Willow. That's at the perfect time. We're just feeding them. Actually, what age they are? So this is Willow. Huh? So Pebble's only about 9 to 10 months old. 10 months. And Willow here is about 4 years old. 4 years. I'm showing you. So she's sort of at a phase of her life where she's a little bit independent. So she's sort of on and off. Willow, her mom a lot. Yeah, so she's very cute little girl. Where is that? That one? This is Carrie, she's just another female. So
Senang dia makan nenya. Tak, Roro susah nak makan. Ya, Roro ok je. Ada, ada. Ada, ada. Muka. Tak ada yang dumi orok tu. Tak, aku main. Dia ingat apa tak jam je kola. Sendak yang makan. Dia menyandar ni. Patutlah malas makan nyandar. Nyandar? Nyandar. Ya, aku sebenarnya nak tengok slot tu lah. Aku nak tengok berapa lama dia makan. Yang haiwan paling pemalas tu kan? Paling lambat tu. Awak terlepas dia besarkan merak dia. Santai aku duduk macam tu. Tak adalah dia dalam tu. Biryani. Makan biryani. Wow, dia main kita. Rekod je lah dulu. Tak penat lah kena. Tak ada lah hitam. Tak benar lah. Dia orang pergi. Di situ ni. Di apa. Macam gampang dia tepat. Daddy on personal. Daddy new girlfriend. Daddy new girlfriend. Follow daddy. Daddy stop. Daddy stop. Padahal bukan girlfriend tu jantan. Adik. No adik. Dia langsung buat kau bangku je. Eh tu stop. Tadi kasut. Olha pra fome, cara. Kita dah habis trail wildlife, so kita nak masuk outback explore. Salah dong. Salah pula. Salah lorong. Salah lorong. Panjang, panjang. Panjang.
Lampung. Kita dah masuk fasa ombak. Kita dah habis pusing satu theme park, so kita nak tanya diorang punya pengalaman feedback, lah feedback. Pengalaman, feedback ke apa. So, Encik, macam mana review kita tempat ni? Susah je. Hari ni okey. Penat. Ada yang saya main yang tu. Tu boleh tengok. 360 km/jam. Oh, dia tengok-tengok laju dia kata. Ada cedera sikit tadi ni. Ada lagi bang ada lagi. Saya sarankan boleh datang lah untuk bawa family. Macam saya family ramai, bini 3-4, anak 5. Bang boleh bagi sikit pendapat? Di sini bang saya tak tahu lah cakap apa bang. Tapi di sini amat menarik lah bang. Boleh datang. Saya tak main. Maksud saya tak rekomen sangat lah bang. Nak naik, kena tak boleh naik macam mana bang. Abang bintang. Ya, Habibi. Assalamualaikum. Macam dia jatuh dia cakap macam tu. Experience. It's not English lah. Is it fun? you hurt. Nak komen. Orang tak buat night main satu hari hari ni. So, kita nak balik. We done. Enough for today. Saya sangat excited nak tunjukkan Sarah. Okay, mari kita jumpa Sarah. Okay. Sarah, apa Sarah? Jom, kita tengok. Sarah, hai. Nah, kita nak balik. So, cukup hari ni kita punya trip ke di Gambuya.
Ya, kita dah tamat di Gambu Yawa di Tai Nong, so korang boleh pergi kat sini. Tempat dia memang terbaik. Impak dia besar.